Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dalam video kali ini Kami akan membentangkan Hasil penilaian terhadap terjemahan syair Yang telah diterjemahkan oleh rakan-rakan kami Kumpulan kami terdiri daripada Nur Izzati binti Mat Hassan Nur Syafira binti Abdul Aziz Amirah binti Abdullah Nurul Nabilah binti Razali Dan saya sendiri Nurul Hasanah binti Hanafi saya mulakan penilaian uh, penterjemahan pada baik syair yang pertama. Baik, saya akan uh, membuat penilaian tentang uh, baik syair uh, yang, di, yang, telah diterjemahkan oleh Nurul Amal Khalidah binti Mak Okey, baik pertama berbunyi Tukar Romu awsalul fata ba'da mautihi wahunna iza tala zamanu haba'u Terjemahan yang telah dilakukan oleh Amal ialah uh, kemuliaan seseorang dihormati selepas kematiannya, sedangkan mereka mengambil masa yang lama untuk mengetahuinya. yakni kebenaran. Penilaian yang telah saya lakukan: yang pertama, penterjemah menggunakan perkataan yang mudah dan jelas dalam menterjemahkan baik ini. Hasil terjemahan baik dan boleh difahami walaupun perlu dibaca berulang kali. Seterusnya berlaku kekeliruan dalam memahami terjemahan pada baik ini, di mana Penterjemah menggugurkan perkataan awsalu yang membawa maksud sendi-sendi atau anggota badan. Pada hemat saya, kemungkinan penterjemah tidak mengetahui maksud perkataan tersebut dan hanya menterjemah mengikut konteks ayat. Seterusnya, penggunaan kata nama honna bukanlah merujuk kepada manusia. Malahan, perkataan honna kembali kepada awsalul fatah di mana ia bermaksud sendi-sendi manusia. Perkataan haba'u bermaksud debu. Baik ini ingin menjelaskan sendi-sendi manusia akan hancur dan menjadi debu. Cadangan terjemahan daripada saya, sendi-sendi seseorang dimuliakan selepas kematiannya sedangkan ia menjadi debu di telan arus zaman. Baik kita teruskan kepada bait yang kedua yang juga diterjemahkan oleh Nurul Amal Khalida binti Masahid. Sahid. Okey, syairnya berbunyi wa arwahuna karahi in tala habsuha. Fala Buddha Yauman Antakuna Sibau. Terjemahan yang telah dilakukan oleh Amal Khalida dan jiwa menjadi kosong seperti dipenjarakan. Maka setiap hari adalah penyiksaan baginya. Berikut merupakan penilaian yang telah dilakukan. Yang pertama, penterjemah menggunakan kaedah literal dalam menterjemahkan baik syair ini. Penceritaan syair ini mengandungi unsur tashbih, Penterjemahan ini kurang memuaskan kerana saya sebagai pembaca tidak dapat memahami dengan lebih jelas maksud baik syair. Oleh itu saya telah membuat rujukan melalui beberapa kitab PDF dan bertanyakan kepada orang yang lebih arif tentang maksud syair yang telah diterjemahkan. Ketepatan makna bagi perkataan ar-rahi dilihat tidak tepat. Saya melakukan carian di kamus Al-Maani dan kitab PDF berkat perkataan ar-rahi membawa maksud araq. Jadinya dalam bait syair ini, penyair ingin menggambarkan jiwa manusia itu diibaratkan seperti arak yang mana sebagaimana kita maklum, semakin lama arak diperam, semakin tinggi kualitinya dan semakin banyak yang menghendakinya, maka arak akan dituntut oleh pemiliknya, manakala jiwa manusia dituntut oleh kematian. Cadangan terjemahan yang yang saya lakukan, jiwa-jiwa kami seperti arak semakin lama diperam, semakin dikehendaki oleh pemilik arak. Sekian saja daripada saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Izati binti Mak Hassan, nombor metrik 050974. Untuk tugasan kali ini, saya telah memilih untuk menilai hasil terjemahan daripada Nurul Amal Khalidah binti Mak Sahid dan Nur Farahana binti Mazlan. Ini terjemahan bait kedua Wa arwahuna ka rahi in tala habsuha falabudda yauman antaku nasibau Terjemahannya dan jiwa menjadi kosong seperti dipenjarakan maka setiap hari adalah penyiksaan baginya Pada pemerhatian saya susunan ayat terjemahan mudah difahami Penterjemah menggunakan perkataan yang mudah dan senang. Akan tetapi, makna yang digunakan kurang tepat mengikut istilah asal. Perkataan arwah dalam bait bermaksud arak. Dalam bait ini, jiwa-jiwa kami diumpamakan seperti arak. Seterusnya, perkataan si bau diterjemahkan dalam bait sebagai penyiksaan adalah kurang tepat. Berdasarkan pencarian saya, si bau bermaksud orang yang membeli dan meminum arak. Cadangan terjemahan saya ialah Jiwa-jiwa kami seperti arak jika disimpan suatu hari ia pasti menjadi milik pembeli arak. Itu sahaja penilaian saya untuk baik ini. Seterusnya saya akan menilai baik empat. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, nama saya Amirah binti Abdullah. Nombor metrik 051063. InsyaAllah pada kali ini kami ditugaskan uh, untuk menilai hasil terjemahan rakan uh, kami uh, dan saya memilih uh, untuk menilai hasil terjemahan Nur Farhana binti Mazlan. Okay. Baiklah, sebelum itu, uh, seperti yang kita tahu bahawa terjemahan syair ini bukan uh, bukan mudah kerana uh, ia banyak uh, perbezaan dari segi tata bahasa, kosa kata, istilah antara sumber dan uh, teks tersasaran dan uh, ia juga melibatkan unsur balaroh. Oleh itu, penterjemah berperanan untuk menghasilkan terjemahan yang baik dan memudahkan para pembaca menerima mesej dengan jelas. Okey. Uh... Baiklah, ini adalah hasil terjemahan rakan saya, uh, Baik ketiga. Yu'ayiruna lafazal ma'arati annaha minal'uri qawmun fil'ula'urabau. Uh, Terjemahannya menghina kami penduduk Yathrib dengan kata-kata celaan dan kecacatan disebabkan nama kampung oleh penduduk asing di atas kebodohan yang mereka miliki. Okey, uh, secara amnya uh, terjemahan <tuh, tuh, tuh. yang rakan saya hasilkan ni uh, baik dan boleh difahami walaupun kita harus baca berulang kali untuk uh, untuk kita faham apa yang hendak disampaikan. Okay, dan penterjemah menggunakan perkataan yang mudah dan senang. Okay, jika kita lihat perkataan yang digunakan a uh, mudahlah, mudah dan senang untuk kita faham. Okey. a uh, Penterjemah ni uh, saya cadangkan uh, untuk penterjemah menggugurkan perkataan kecacatan kerana bagi saya kata-kata celak kata-kata celaan sudah memadai dan sudah difahami. Okey. Uh, seterusnya Uh, terdapat uh, perkataan yang mengelirukan saya iaitu penduduk Yasrib. Uh, saya saya terfikir datang dari mana penduduk, uh, penduduk Yastrib tu uh, Sedangkan uh, pada baik ni uh, saya, Berdasarkan penelitian saya lah terhadap beberapa rujukan internet Antaranya Kamus Ma'ani dan uh, website yang uh, berkaitan yang saya nak cari lah, mak, Contoh makna Yu'ayiruna, makna Ma'aruf kan okay. Berdasarkan penelitian sayalah bagi perkataan ma'aroh ma'aroh ni bermaksud Madinah Nu'man iaitu uh, bandar Syria. Uh, jadi kat sini ma'aroh ni dia nak maksudkan uh, bandar Syria dan uh, manakala al uri pula iaitu sejenis penyakit kulit. Oleh itu dapat saya simpulkan bahawa uh, bait ini uh, menceritakan penduduk Norman iaitu Mu'arrah dicela dan diecik oleh penduduk asing disebabkan nama tempat sama seperti nama penyakit itu kudis atau penyakit kulit Al-Uriyan ok, uh, jadi itulah timbul persoalan lah uh, datang dari mana penduduk Yathrib dan uh, kalau kita lihat pada uh, baik syair ni uh, tak ada pun menyatakan uh, penduduk Yathrib dan uh, dan uh, syair sebelum, baik syair sebelum uh, sebelumnya pun tak ada yang menceritakan tentang uh, penduduk Yasrib. Okay. Uh, cadangan terjemahan saya, uh, penduduk asing telah menghina penduduk Nu'man Bandar Syria dengan kata-kata celaan. Disebabkan nama nama kampung sama seperti nama penyakit kulit. Okay. Seterusnya, baik keempat. Fa'inna iba'al laithi ma'halla anfuhu bi'anna ma'halla tilluyuthi iba'u. Okey terjemahannya uh, maka sesungguhnya singa itu penduduk Yathrib telah menutupi hidungnya oleh kerana tanda kebanggaan mereka nama dan penduduk kampung telah dihina. Okey kat sini uh, kalau sekali baca pun uh, sukar nak faham kan susah nak faham maka sesungguhnya singa itu okey singa tu dia merujuk pada penduduk Yathrib tapi kat sini saya tak uh, tak pasti uh, sama ada penduduk Yathrib atau Uh, atau makna lain tapi yang saya cari sebelum ni a uh, iaitu penduduk Nu'manlah no uh, penduduk di bandar Syria tu bukan penduduk Yasrib okey uh, jadi agak agak suka lah kita nak faham apa yang nak disampaikan okey uh, terjemahannya uh, agak memuaskan itu uh, iaitu penterjemah uh, menggunakan kaedah uh, bebas okey um, saya nampaklah uh, usaha penterjemah tu sedaya mampu menghasilkan terjemahan yang mudah difahami para pembaca. tetapi bagi saya terjemahan yang dihasilkan ni berkemungkinan timbul akan menimbulkan kekeliruan terhadap pembaca sasaran uh, yang biasa. Okay. Uh, jika terjemahan ni uh, ahli bahasa lah ahli bahasa mungkin uh, memahami apa yang hendak disampaikan. Kalau pembaca sasaran tu uh, tahap level-level yang biasa Uh, mungkin tak faham. Uh, saya sendiri pun susah nak faham apa yang hendak disampaikan sebab uh, syair ni dia mempunyai uh, bahasa yang unik kan, yang sastra, sastra tinggi. So um, mungkin orang yang ah, orang ahli bahasa ni dia dia mudah dia faham lah apa yang hendak disampaikan. Okay. Penggunaan istilah yang kurang tepat Uh, dengan ayat. Okay, misalnya pada ayat fa inna iba alaihi al ma hala anfuhu yang diterjemahkan maka sesungguhnya singa itu penduduk Yathrib telah menutupi hidungnya. Okay, berdasarkan penyelidikan saya menulis kamus makani berkata iba bermaksud menghalang, penolakan atau rusuhan. Manakala bagi perkataan al Uh, bermaksud singa, berani dan kuat. Jadi istilah yang sesuai untuk uh, digunakan untuk dimasukkan dengan alais di sini adalah keberanian. Uh, hal ini kita nak elak daripada uh, pembaca sasaran ni keliru. Okey, uh, bagi yang tak uh, tak tahu kan, singa. Okey, singa tu kita boleh ibaratkan dia dengan uh, singa ni kan berani. Okey, sudut balaghah singa ni berani. Ah uh, syuja' kan. Okey. Jadi kat sini uh, sesuai uh, kita letak keberanian. Okay, cadangan terjemahan saya, sesungguhnya penduduk Nu'man tidak berani melakukan apa-apa tindakan di atas penghinaan terhadap nama dan penduduk kampung mereka. Okay. Itu sahaja daripada saya. Uh, sekian, terima kasih. Seterusnya, penilaian kedua saya, Nur Izzati binti Mak Hassan, untuk hasil terjemahan daripada Nur Farahana binti Mazlan. Baik empat fa inna iba allaysi mahalla an fahu bi anna mahalla allaysi aba'u terjemahannya maka sesungguhnya singa itu penduduk penduduk Yasrib telah menutupi hidungnya oleh kerana tanda kebanggaan mereka nama dan penduduk kampung telah dihina pada pemerhatian saya Terjemahan ini memuaskan dan ada kaitan serta kesinambungan cerita dengan baik sebelumnya. Namun begitu terdapat sedikit kekeliruan pada penggunaan kata. Penterjemah meletakkan kata telah menutup hidungnya yang mana kurang jelas makna asalnya. Berdasarkan pencarian saya dalam kamus, perkataan iba iba'a bermaksud menghalang penolakan atau rusuhan manakala anfahu bermaksud amat lebih keras. Untuk cadangan terjemahan saya, sesungguhnya singa penduduk bandar Al-Ma'arrah membantah dengan keras kerana tempat-tempat singa dihina. Itu sahaja daripada saya. Syukran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Nur Syafira binti Abdul Aziz nombor metrik 050714. InsyaAllah, pada hari ini saya akan menilai penterjemahan yang telah dihasilkan oleh saudari Nurfatin Ayuni binti Mahad nombor metrik 050637. Baik yang kelima, Wahal lahiqat tasribu sukana yasribin minan nasi la bal fir Terjemahan yang telah dihasilkan ialah, Adakah kehinaan menjadi sifat kaum Yasrib mereka yang mengatakannya adalah orang-orang yang bodoh. Baik, berdasarkan terjemahan yang telah dihasilkan, saya menilai dari beberapa aspek. Pertama sekali, terjemahan ini boleh difahami, tetapi bagi saya ia agak janggal. Kedua, laras bahasa yang digunakan tidaklah terlalu tinggi. Manakala dari segi penggunaan kata tidak terlalu sukar untuk difahami. Kemudian gaya cerita yang disampaikan difahami. Tetapi bagi saya lebih baik jika ditambahkan lagi ayat-ayat yang lebih menjelaskan kepada terjemahan ini. Yang akhir sekali, terjemahan yang bagus ini adalah terjemahan yang tidak janggal. Janggal ni bermaksud berbau bahasa teks asal. Sama ada usul bahasa tersebut diterjemah secara harfiah. Sepatutnya tidak boleh diterjemah secara harfiah. Ataupun susunannya mengikut bahasa teks asal. Cadangan terjemahan daripada saya, adakah kehinaan menjadi sifat penduduk Yasrib? Tidak, bahkan orang yang mengatakannya itu ialah orang-orang yang bodoh. Itu sahaja daripada saya, Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Nabilah binti Razali 050887. Saya akan menilai terjemahan syair Nur Fazila Ain binti Jamaluddin 050461. Baik yang keenam, humu darabu awlad fihr wajaladu jaladu ala dini idza washa almaluka abau. Terjemahan, mereka memukul kaum Yahudi dan mengaping-apikannya. Kononnya atas alasan agama sehingga raja terbeban. Penilaian. Pertama, terjemahan syair yang baik dan mudah difahami. Menggunakan perkataan yang sesuai untuk semua peringkat umur. Yang ketiga, dari segi penggunaan kata, pada perkataan Dorobu, saya mungkin lebih memilih kepada maksud memerangi berbanding memukul. Kerana merujuk kepada perkataan Jaladu, selepasnya yang membawa maksud berlawan pedang, rujukan Maikamus. Pada rangkap pertama, perkataan Auladi Fihrin saya bersetuju dengan penggunaan istilah kaum Yahudi kerana terdapat dalam Dewan Abi Al-Ala Al-Ma'ari Luzumiyat 1. Seterusnya, penterjemah mungkin menggunakan terjemahan harfiah pada perkataan Al-Maluka dan Aba'u yang memberi maksud Raja Terbeban. Pada perkataan Al-Maluka dan Aba'u, saya lebih cenderung kepada maksud pertama, Al-Maluka menguasai rujukan Maikamus. Yang kedua, Abau, jubah dengan benang hitam besar yang merujuk pada apa yang mereka anggap sangat kasar iaitu kekerasan. Ke Rujukan, syarhuluzumi malayuzamu. Cadangan terjemahan, mereka memerangi kaum Yahudi dengan berlawan pedang dan percaya sesuatu kekerasan menguasai. Baik seterusnya, iaitu baik yang ketujuh, syair daraban yutayiru farkha an wakri ummihi wa yatruku dir'a al-mar'i al-mar'i wa hiya terjemahan mereka orang asing memukul burung Yathrib sehingga melarikan diri dari sarang ibunya iaitu tempat dan meninggalkan perisai yang melindunginya penilaian terjemahan yang sangat memuaskan serta mempunyai maklumat tambahan dalam kurungan. Kedua, saya setuju dengan terjemahan perkataan doraban dengan memukul kerana terdapat dalam Dewan Abi Al-Ala Al-Ma'ari Al-Luzumiyat 1. Namun, boleh tukar kepada memerangi untuk sesuaikan dengan konteks ayat mungkin orang asing boleh ditukarkan kepada bukan penduduk Nukman bagi mengelakkan banyak persoalan. Pada perkataan dir'a, mungkin berlaku kurang ketepatan istilah. Penterjemah menterjemahkan perisai. Namun, saya terjemahkan kepada pakaian. Rujukan syarhu luzumin malayul zamu. Dari segi makna perkataan Quba'u, dalam konteks syair di atas mungkin bermaksud jauh. Hal ini saya merujuk kepada Syarhu Luzo min Malayul Zamu. Cadangan terjemahan. Mereka, yang ini bukan penduduk Nu'man, memerangi penduduk Nu'man supaya lari dari kampung itu dan membuang pakaian mereka sejauhnya. Sekian itu sahaja dari saya. Terima kasih. Seterusnya, saya juga membuat penilaian pada bait yang ke-8. Wazu najabin in kana ma qila sadiqan fa ma fihi illa ma'sharun nujaba'. Terjemahannya ialah dan jika apa yang mereka katakan, yakni celaan itu benar, di dalamnya hanya ada beberapa orang mulia. Berdasarkan penilaian yang telah saya lakukan, Baik syair ini diterjemah dengan makna yang agak jauh daripada makna sebenar yang ingin disampaikan oleh penyair. Perkataan zuna'jab tidak diterjemahkan di dalam terjemahan ini. Sedangkan perkataan ini sangatlah penting. Kemudian kesalahan terjemahan pada perkataan mak syarun. Kalimah ini diterjemah beberapa. Pada pandangan saya perkataan ini agak janggal di sini. Kejanggalan dan kesalahan dalam terjemahan mungkin berlaku kerana penterjemah tidak memahami teks asal dengan baik. Penggunaan kata boleh dibaiki berdasarkan konteks, tetapi apabila teks asal gagal difahami, terjemahan tersebut telah pun terkeluar dari landasan. Kemudian bagi saya penterjemah tidak memahami teks asal dengan baik. Ini juga akan mempengaruhi ketepatan makna. Jadi, cadangan terjemahan daripada saya Adapun orang yang mulia, jika benarlah apa yang dikatakan tentang mereka, maka tiada sesiapa pun dalam kalangan mereka melainkan orang mulia belaka. Itu sahaja daripada saya. Mohon maaf salah silap. Wallahu a'lam.